Alright everyone, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, and also very good morning to all of you. So today we are going to learn on a new part of the chapter 2. Before this we have learned about everything about the cell, and we also learn about how the cell will group together and perform as a tissue. Dan kita juga dah belajar tentang dua jenis tisu, iaitu plant tissue and also the animal tissue. Sekarang kita tengok bagaimana satu lagi pelajaran berkaitan dengan pergerakan bahan merentasi plasma membrane, transport across membrane, because we know that some of the cells secrete the substance and some of the cell also required any substance to going into the cell. So pergerakan keluar dan masuk bahan ini kita akan pelajari berkaitan dengan transport across membrane. Transport across membrane adalah satu pelajaran yang penting berkaitan dengan yang kita perlu belajar berkaitan dengan permeability of the lipid bilayer. Kita dah belajar tentang lipid bilayer, sifatnya adalah semi permeable. Ada bahan yang mudah untuk lalu dan ada bahan yang sukar untuk lalu. Mari kita tengok beberapa jenis bahan. Bahan yang pertama kita panggil sebagai non-polar molecule. Contoh-contoh non-polar molecule adalah hydrocarbon, carbon dioxide and also the oxygen. Bahan seperti ini adalah bahan-bahan yang bersifat hydrophobic. Kita tengok ya, hydrocarbon, carbon dioxide, oxygen sifatnya hydrophobic. So apa yang bahan hydrophobic ini dapat lakukan kepada plasma membrane? Bahan-bahan hydrophobic ini can dissolve in the lipid bilayer. Bila dia lalu pada lipid bilayer, dia boleh larut kepada hydrophobic core of the lipid bilayer. Oleh jadi demikian, bahan-bahan ini mudah untuk melalui plasma membrane. Bahan yang kedua yang kita akan study adalah ion dan juga polar molecule. Ion, contoh ion adalah sodium ion, potassium ion. Contoh-contoh polar molecule adalah water, glucose dan sebagainya. Bahan-bahan ini bersifat hydrophilic, sukakan air, berbeza dengan hydrophobic ya. Bahan ini adalah hydrophilic. Bahan-bahan hydrophilic ni sukar untuk merentasi plasma membrane because pergerakannya restrict ya, disekat. Pergerakannya disekat, restrict the movement disebabkan kehadiran hydrophobic core of the plasma membrane. Masih ingat lagi tak struktur plasma membrane? Apa yang kamu akan label pada bahagian ini? Bahagian ini kita panggil sebagai hydrophobic tail. Hydrophobic tail. Sifatnya hydrophobic ya. Ini kita namakan sebagai hydrophobic core. Hydrophobic tail ini bila dia nampak bahan-bahan polar, contohnya water ni polar, sukar untuk water merentasi dia. Ni air merentasi sini sukar. Okey, sukar. Jadi water perlukan satu laluan khas. So water akan gunakan transport protein untuk merentasi plasma membrane. Berbeza dengan carbon dioxide, ini adalah hydrophobic, jadi mudah untuk dia merentasi hydrophobic core. Carbon dioxide tidak memerlukan transport protein. Begitu juga dengan oksigen. Oksigen adalah non-polar molecule, jadi dia mudah untuk merentasi lipid bilayer. How about charged ion? Na+. Charged ion ini dia sukar untuk masuk melalui hydrophobic core. Dia nak masuk kat sini tak boleh. Oleh jadi demikian, sodium ion, charged ion ni perlu merentasi plasma membrane dan dia akan merentasi menggunakan carrier protein. Ini carrier protein ya. So kita faham ada setengah bahan tak boleh merentasi plasma membrane. Oleh demikian dia perlu bantuan transport protein. Setengah bahan boleh merentasi lipid bilayer dengan mudah. Dia tak perlukan transport protein. So kita akan tengok bagaimana pelajaran kita nanti secara detail berkaitan dengan transport across membrane. So that's all on our lesson. See you on the next part.